Kubiarkan karya Kori Layun Rampan. Kubiarkan tulang belulangku mengadu kepada langit. Kubiarkan kuku dan rambutku mengadu kepada bulan. Kubiarkan mataku mengadu kepada matahari. Kubiarkan darahku mengadu kepada bumi. Kubiarkan adikku terus menari. Segala mengadu kepada tiada. Celaka, gerak batin dan jiwa mengadu kepada cuaca. Segala mengadu kepada keabadian. Kubiarkan hanya secercah isyarat tian. Kota-kota tak henti berjudi. Perawan kehilangan angin, lalu matahari membela hawa. Terbakar jurang kehidupan. Siapa namamu? Kesunyian. Siapa namamu? Kematian. Serempak segala mengadu kepada darah. Siapakah ibu atau wanita pujaan dunia? Siapakah? Kubiarkan kau atau aku.